Hai, salam sejahtera, salam ceria semua. Kita berjumpa lagi dalam tuition online matematik untuk dibincangkan soalan-soalan matematik di peringkat tahun 4, tahun 5, tahun 6 khususnya. Dan ada juga soalan-soalan yang sesuai digunakan di peringkat seawal darjah 2, darjah 3. Di akhir video nanti jangan lupa untuk klik subscribe, tekan butang subscribe, tekan butang share, tekan butang like. Kita kongsikan. Dan seperti biasa kita akan bincangkan satu soalan. Okay. Soalannya adalah, isi padu jus limau di dalam sebiji gelas ialah 382 ml. Isi padu jus limau di dalam sebiji gelas ialah 382 ml. Berapakah jumlah isi padu dalam liter jus limau di dalam 24 biji gelas yang sama? Okey, jadi kita tahu dah dalam soalan tu digambarkan bahawa ada sebiji gelas, gelas. Dalam ni ada jus limau. Jus limau ni dia punya isi padu dia adalah 382 ml. Okey. Lepas tu dia tanya, kalau satu gelas ada 382 ml, kalau 24 biji gelas yang sama, sama saiz, sama bentuk, ada berapa mililiter? Jadi dalam soalan ini, dalam 24 biji gelas ni ada dalam berapa liter? Liter, dia tanya liter. Okey, soalan ni mililiter, ni mililiter. Berapakah jumlah isi padu dalam liter untuk 24 biji gelas yang sama, jus limau? Okey, jadi kita boleh buat sama ada kita tukar yang ini terus kepada liter ataupun kita darabkan dahulu 24, kemudian pada jawapan yang akhir tu kita tukarkan dia kepada liter. Sebab soalan jawapan semua diberi dalam bentuk liter. Okey, jadi kita akan buat 382 ni mililiter darab dengan 24. Ini dalam proses mendarab biasalah, dalam proses pendarapan, tajuk darab. 2 darab 4 8, 4 darab 8 32, 2 3, 3 darab 4 12, tambah 3 15. Kemudiannya 2 darab 2 4, 2 darab 8 16, 6 1, 2 darab 3 6 tambah 1 7. Jadi kita tambahkan 8, 6, 6, 5, 11, 1, 8, 9. Yang ini jawapan dalam mililiter lagi, sebab kita tak tukar lagi. Okey. Jadi apa yang kita kena tahu adalah unit asas. Unit asas ialah 1 liter sama dengan 1000 mililiter. Okey. Jadi jawapan dalam mililiter. Dia nak jawapan ni dalam liter. Okey. Jadi kita tukarkan mililiter kepada liter, kita kena bahagikan dengan 1000. Okey, jadi maksud dia 1000 ada 3 sifar. Ni 9168, 9168 titik perpuluhan berada di sini. Bila bahagi, kita gerakkan titik perpuluhan ke sebelah kiri. Jadi kita gerakkan berapa? 3. Sebab 1000, 1, 2, 3. Dan kita akan dapat jawapan 9.168 liter. Ok, itu cara dia, kaedah dia macam mana kita selesaikan soalan ini. Dan dalam pilihan jawapan kita nampak B adalah jawapan untuk soalan ini. Ok, soalannya mudah, simple saja. Kalau satu gelas ada 382 ml, kalau 24 gelas darab 24, kemudian kita tengok jawapan dalam mililiter, dia nak dalam liter, tukarkan kepada liter. Okey, itu saja perbincangan untuk soalan ini. Jangan lupa untuk klik subscribe, tekan butang subscribe, tekan butang share, tekan butang like. Dan jika ada apa-apa pertanyaan, sokongan dan sebagainya, boleh hubungi saya di nombor yang tertera. Boleh cari saya di Facebook Syafiq Nordin ataupun di page di halaman Tuition Matematik. Dan video-video yang diuploadkan di YouTube ni boleh ditonton dengan cara anda menaip Tuition Matematik video yang keberapa. Kita dah masuk pada video yang ke-504 dah, untuk darjah 4, 5, 6. Dan boleh tonton gunakan apa ni, ke peluang yang ada ni untuk anda menonton, untuk membuat ulang kaji. Dan link-linknya disediakan di tuitionm3.blogspot.com. Okay, sekian saja. Terima kasih.